depan lalu bukan nak menipu. Tapi saya hilang barang baru ni. Jadi kontak saya, saya bayar balik barang tu. Okay. Oh, dekat pasar ni? Memang bau ni, bau apa ni, hilang motor lah. Kita kena macam ada maklumat dan perkembangan barang saya ada sekat tak. Dia mesti nak mulai bayar dua kali dengan harga. Ya, sebab info barang dia tak jumpa. Minta maaf ganggu saya. Minta maaf ganggu saya dekat kuasa sini. So, minta bantuan lah kalau ada apa-apa maklumat. Ini saya ada hilang barang baru ni. Kita kena macam masuk. So, kalau perlu ada maklumat, bolehlah info saya WhatsApp dia. Okey. Kalau dia balik dua kali, macam tu. Dia kahwin tu semua. iPhone pun tak boleh buka punya pin tu. Okay. Terima kasih. Okay. Minta maaf kalau ganggu. Bukan ini. So, kalau macam ada. Cuma dia orang ambil barang dalam kereta saya. Barang dalam kereta? Saya rugi total customer. Jadi